Perdana Menteri beri jaminan pengenalan beras putih Malaysia Madani boleh sekat campur tangan kartel. Foto tular keadaan kesihatan Tun Mahathir adalah palsu. PAS sentiasa konsisten martabatkan undang-undang syariah dalam negara. Yang di-Pertua Dewan Rakyat sahkan tiada dokumen pemansuhan pencen saraan MP diterima. 6 MP Bersatu tidak perlu kosongkan kerusi Dewan Rakyat. Johari Abdul sahkan tiada usul undi tidak percaya PM dikemukakan setakat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam NetStep News edisi pagi 20 Februari 2024 bersamaan 10 Syakban 1445 Hijrah. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube NetStep TV dan follow Facebook NetStep Malaysia. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim berkata, cadangan pengenalan beras putih Malaysia Madani boleh menyekat campur tangan kartel beras. Kenyataan itu dikeluarkan bagi mengulas dakwaan pemuda UMNO Dr. Akmal Saleh yang menggesanya tidak membenarkan cadangan beras putih Malaysia Madani dilaksanakan kerana ia akan menghapuskan beras putih tempatan yang lebih murah di pasaran. Akmal yang juga Esko Kemajuan Desa, Pertanian dan Keterjaminan Makanan Melaka berkata, cadangan asal oleh Ahli Parlimen Bukit Gantang, Said Abu Hussein Hafiz Said Abdul Fasal itu seperti menyokong perbuatan kartel yang mencampuri beras tempatan dan beras import. Sementara itu, Dato' Sri Anwar berkata, kerajaan belum membuat ketetapan mengenai cadangan mewujudkan beras Malaysia Madani yang diumumkan Said Abu Hussein sebagai pengerusi jawatan kuasa menangani harga makanan dan kos sara hidup. Terdahulu, Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Muhammad Sabu juga berkata, kerajaan belum memutuskan pengenalan satu grade beras putih dikenali beras putih Malaysia Madani yang diumumkan jawatan kuasa menangani harga makanan dan kos sara hidup pada Rabu lalu. Menjelaskan kekeliruan pengumuman oleh Said Hussein, Muhammad berkata, sebarang ketetapan harus berpandukan Akta Kawalan Padi dan Beras 1994 dan dimaklumkan kepada Kabinet. Pengumuman Said Hussein berhubung penjualan beras putih Malaysia Madani berharga RM30 bagi satu kampit 10 kg mulai 1 Mac ini menggantikan beras putih tempatan SSE dan beras putih import SSI menimbulkan persoalan ramai termasuk pengarah urusan Maiden, Amir Ali Maiden yang meminta penjelasan lanjut. Foto yang sedang tular di media sosial kononnya kesihatan terkini bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad adalah palsu. Orang ramai dinasihatkan untuk berhati-hati dalam berkongsi maklumat di media sosial terutamanya melibatkan berita palsu sedemikian. Pada 13 Februari lalu, media melaporkan Tun M kini sedang menerima rawatan akibat jangkitan di Institut Jantung Negara IJN. Bekas Ahli Parlimen Langkawi itu juga akan berehat untuk satu tempoh bagi proses pemulihan. Bekas Perdana Menteri dua kali itu dimasukkan ke IJN pada 26 Januari lalu. Naib Presiden PAS Dato' Idris Ahmad dalam satu kenyataan petang semalam berkata, parti itu sentiasa konsisten dengan perjuangan mereka untuk memartabatkan undang-undang syariah di negara ini. Idris yang pernah menggalas jawatan menjadi Menteri Agama berkata, PAS berikrar untuk menyokong penuh inisiatif Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam MKI memperkasa bidang kuasa Mahkamah Syariah melalui pindaan Perlembagaan Persekutuan. Idris yang juga Ahli Parlimen Bagan Serai menambah, pindaan itu boleh dibuat jika melibatkan kerjasama semua pihak tanpa mengambil kira latar parti politik. Isu enactment jenayah syariah menjadi perhatian ramai dan dipolemikkan baru-baru ini susulan keputusan Mahkamah Tinggi Negara
membatalkan 16 peruntukan yang digubal Dewan Undangan Negeri Kelantan. Mengulas lanjut, Idris berkata, semua rakan PAS termasuk daripada kalangan bukan Islam tidak perlu berasa bimbang dengan pendirian parti tersebut. Beliau memberi gambaran jaminan bahawa sebarang usaha PAS untuk memperkasa dan memantapkan enakmen kanun jenayah syariah pasti akan mematuhi prinsip demokrasi berparlimen dan raja berperlembagaan. Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul memaklumkan tiada sebarang dokumen hitam putih diterima berhubung pemansuhan pencen membabitkan saraan ahli parlimen. Katanya, jemaah menteri pun belum membuat sebarang ketetapan mengenai perkara sama. Pihaknya juga belum mendapat arahan ataupun perbincangan mengenai saraan wakil rakyat. Beliau berkata, sekiranya tiada usul yang diterima, ia dianggap perkara itu masih belum berlaku. Beliau berkata demikian ketika sesi soal jawab dengan media sempena pertemuan bersama Ketua Pengarang Media dan agensi berkaitan pembukaan penggal ketiga Parlimen ke-15 di Parlimen. 6 ahli Parlimen Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu yang mengisytiharkan sokongan kepada Kerajaan Perpaduan tidak perlu mengosongkan kerusi mereka dan status mereka kekal sebagai ahli Parlimen. Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul berkata, ia kerana amalan itu bukanlah mendatangkan sebarang kesalahan disebabkan mereka masih ahli Bersatu. Bagaimanapun, beliau mencadangkan supaya mereka menyatakan secara bertulis bahawa masih kekal ahli parti tersebut dan tidak bertindak keluar parti. Dalam pada itu, bagi mengelak sebarang konflik, Johari menawarkan ahli parlimen tersebut sekiranya mereka ingin menukar tempat duduk di dalam Dewan Rakyat. 6 ahli Parlimen Bersatu yang menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri ialah ahli Parlimen Tanjung Karang, Datuk Zulkafli Hanafi, Datuk Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal Bukit Gantang, Zahari Kecik Jeli, Muhammad Azizi Abu Naim Goh Musang, Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid Kuala Kangsar dan ahli Parlimen Labuan, Datuk Suhaili Abdul Rahman. Berikutan itu, Ketua Agong Bersatu, Datuk Sri Hamzah Zainuddin memutuskan meminda perkara 10 dalam perlembagaan parti bagi menghalang insiden sama berulang selain sedia berdepan pilihan raya kecil PRK sekiranya berlaku pengosongan kerusi wakil rakyatnya yang diambil tindakan. Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul pada Isnin mengesahkan tiada usul undi tidak percaya kepada Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim dikemukakan setakat ini bagi persidangan Dewan Rakyat yang akan bermula 26 Februari ini. Katanya, beliau tidak menerima apa-apa sama ada dalam bentuk hitam putih, email atau panggilan. Mengenai perjalanan persidangan, Johari berkata, pihaknya akan memastikan mesyuarat kali ini berlangsung sebaiknya supaya darjat parlimen diangkat sebagai tempat mulia dalam menggubal undang-undang negara. Justru, beliau mengingatkan ahli parlimen untuk berbahas secara berhemah, berfakta dan tidak beremosi serta saling menghormati bagi menjaga kedudukan istimewa parlimen. Selain itu, Johari berkata beliau menantikan titah yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim yang mempunyai visi tersendiri untuk negara sepanjang 5 tahun pemerintahan Sri Paduka Baginda. Dalam pada itu, Johari berkata, Parlimen kini ke arah penggunaan tenaga boleh dibaharui dan bakal beroperasi menggunakan sistem suria pada Jun ini. Sekian sahaja untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.